Polis akan menubuhkan satu pasukan khas bagi menyiasat kebocoran maklumat dan perincian siasatan kes kebakaran pusat tahfiz Darul Quran Ittifaqiyah. Kalau kita dapati ada pegawai kita yang terlibat atau anggota kita yang terlibat dalam membocorkan maklumat siasatan yang penting ini, kita akan mengambil tindakan. Dan berlanjut hari ini 8 malam di Astro Awani, saluran 501.